Sudah menjadi kelaziman bagi setiap wanita apabila menyambut Lebaran, pastinya menginginkan koleksi barang kemas yang baharu. Umum mengetahui harga emas bergantung kepada pasaran semasa dan setiap kali Ramadan, banyak pengusaha kedai emas menawarkan harga runtuh. Personaliti televisyen Nurul Hidayah Umul baru-baru ini berkesempatan mengunjungi kedai emas Bombay Jewellery di Jalan Masjid India di Ibu Negara bagi meninjau apakah koleksi terbaru dan trend rekaan terkini emas untuk 2015. Untuk tahun ini, rekaan emas banyak bertumpu kepada corak ringkas tetapi nampak elegan. Di Bombay Jewellery, hampir kesemua koleksi barang kemas merangkumi cincin, gelang dan rantai tangan, rantai leher serta subang menampilkan rekaan lebih segar. Okey, sekarang ni saya berada di Bombay Jewelries, pastinya sedang meneliti koleksi barangan kemas dan saya sedang memegang rantai tangan dan saya difahamkan segala yang berada di sini adalah koleksi terbaru dan harga yang ditawarkan pun amat berpatutan, iaitu bermula daripada RM300 sehingga ke RM7,000. Dan bagi penggemar di luar sana, jika rekaan ini tidak memenuhi cita rasa anda, tak apa. Anda boleh custom made sendiri mengikut pilihan anda. Dan tempoh siap hanya memakan masa 2 minggu. Cepat kan? Dan sekarang ni saya rasa saya dah agak teruja. Mata pun dah rambang, tak tahu nak pilih yang mana satu. Saya rasa saya berkenan yang inilah kot. Saya cuba dulu. Kita ni. Selain rantai tangan, koleksi rantai leher juga menawarkan corak yang tulen dan nampak mahal tetapi ringkas. Menurut pengusahanya, Syahul Hamid Nur Muhammad, biarpun kedainya mempunyai corak yang pelbagai mengikut trend dan minat setiap bangsa, namun kali ini tumpuan diberikan kepada pasaran emas rekaan kegemaran masyarakat Melayu. Okey, rekaan barangan kemas di Bombay Jewellery ini sememangnya eksklusif dan memenuhi cita rasa pelbagai lapisan masyarakat. Dan berita baik dah nak menjelang Aidilfitri ini, bagi masyarakat Melayu nak membeli belah barangan kemas, bolehlah ke Bombay Jewellery kerana di sini rekaan yang ditawarkan pasti memenuhi cita rasa masyarakat Melayu pada ketika ini. 9 tahun dalam industri emas, Bombay Jewellery yang pada asalnya hanya sebuah kedai kecil, kini semakin berkembang dengan pelbagai koleksi barangan kemas dari serata benua. Dan Syahul Hamid menjelaskan, sempena Syawal ini, kedainya juga menawarkan harga terbaik buat pembeli. Lebih pada RM5,000 dapat satu free voucher 9-1 gram. Oh, dan voucher lain, itu? Lain kali saya mari sini boleh itu boleh bagi 1 gram deposit free. Oh, maknanya boleh upset. Okey, maknanya di Bombay Jewellery bukan sahaja menawarkan rekaan barangan kemas yang eksklusif dan juga terbaru, malah turut menawarkan voucher diskaun 1 gram emas pada pembelian seterusnya apabila para pelanggan telah membeli belah barangan kemas yang bernilai RM5,000 ke atas. Ya, Tuan Raji? Yes. Dan pastinya menjelang musim perayaan ini, jangan lepaskan peluang. Kita mesti bijak berbelanja ya pada masa ketika ini. Betul tak, Tuan Haji? 1 gram lepas kita bagi 5%. Selain emas, di kedainya juga turut menjual pelbagai hiasan lain seperti berlian, jongkong emas dan perak. Kualiti barangan peraknya adalah amat tinggi kerana diimport dari Itali. Manakala berliannya pula berkualiti kerana ia merupakan berlian hitam atau black diamond dengan dihiasi mutiara asli dari lautan, di mana harganya bermula dari RM2,000 sehingga mencecah RM20,000. Okey, selain daripada menjual barangan kemas di Bombay Jewelries, turut menawarkan barangan silver yang menarik rekaan
hati setiap golongan pemakainya. Dan seperti saya pakai ketika ini, saya difahamkan rekaannya datang daripada tukang reka bentuk belian daripada Itali. Dan sempena Ramadan ini, pastinya diskaun istimewa menanti para pelanggan di mana Bombay Jewelers menawarkan diskaun sebanyak 50% pada setiap hasil barangan silvernya. Orang ramai bolehlah berkunjung ke rangkaian kedai emas Bombay Jewelry di cawangan Jalan Masjid India, Bridgefields dan di lapangan terbang Subang Sky Park. Selamat Hari Raya Mak Zain dan Fatih.